Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan hari ini kita akan belajar pendidikan jasmani dan kesehatan. Unit 2, tajuk kita pada hari ini ialah pemakanan. Baik, objektif pembelajaran kita atau standard pembelajaran kita pada hari ini ialah kita akan membincangkan tentang keselamatan makanan dan kualiti makanan, ya. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kita akan mengaplikasikan cara memilih makanan yang selamat dan berkualiti. Kerana apa? Kerana makanan yang selamat dan berkualiti ini dapat mengelakkan keracunan dalam pemakanan harian, dan secara tidak langsung kita dapat mengamalkan cara pemakanan yang seimbang dan lebih sihat untuk diri kita. Dan yang ketiga, kita akan menilai makanan yang diambil berdasarkan keselamatan makanan dan juga kualiti makanan yang kita ambil. Seterusnya, kita akan mengetahui apa yang dikatakan tentang pemakanan yang sihat. Pemakanan yang sihat ialah proses pengambilan makanan yang berkualiti kerana ia dapat mengekalkan kesihatan dan dapat mengelakkan daripada sebarang penyakit terhadap diri kita. Makanan yang sihat ini boleh kita takrifkan sebagai makanan yang mempunyai kualiti, seimbang, selamat, bersih dan segar untuk dimakan. Dan unit ini juga akan memberi fokus tentang aspek keselamatan dan kualiti makanan itu sendiri. Apabila kita mempunyai makanan yang seimbang dan bersih, insya-Allah tubuh badan kita juga akan sihat. Bagi menjaga kualiti dan amalan yang sihat dalam pemakanan, apa yang perlu kita buat ialah kita perlu mengamalkan pengambilan buah-buahan kerana buah-buahan ini sangat penting untuk digestion kita. Selain itu juga, kita perlu kawal diet yang kita ambil. Diet ni biasanya kita akan kawal melalui pemakanan yang lebih lebih sihat. Sebagai contohnya, kita mengambil lebih banyak sayur-sayuran dan buah-buahan. Dan yang ketiga, kita perlu memastikan tempat memasak kita itu dalam keadaan yang bersih. Dan yang terakhir, kita perlu juga memastikan kawasan tempat yang kita makan itu juga selesa dan bersih. Baiklah, jom kita kenali apa itu yang dikatakan sebagai keselamatan makanan. Keselamatan makanan, jika kita arifkan selamat, apakah yang dimaksudkan dengan selamat? Selamat ni maknanya dari segi aspek pemakanan, makanan yang kita ambil itu perlu bersih dan bebas daripada bahan yang boleh mengancam keselamatan. Sebagai contoh, makanan yang bersih ini maknanya tiada kuman dan juga tiada racun. Dan makanan yang selamat ini, apa yang pentingnya kerana ia boleh mengelakkan gejala keracunan akibat daripada makanan yang tercemar dengan bakteria. Dan di sini juga, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menetapkan 5 proses dalam pengendalian makanan bagi memastikan makanan yang selamat dan merangkumi makanan yang belum atau sudah dimasak. Yang pertama, apa yang perlu kita lakukan ialah memilih makanan. Dan yang kedua, kita perlu menyimpan makanan di tempat yang bersih. Dan yang ketiga ialah cara penyediaan yang kita lakukan terhadap makanan tersebut hendaklah lebih teratur dan selamat. Dan yang keempat, kita perlu memasak makanan tersebut. Kenapa kita perlu memasak makanan tersebut? Kerana melalui masakan ini juga, makanan yang kita makan itu akan terhindar daripada bakteria-bakteria yang jahat. Dan yang terakhir, seperti biasa, kita menghidang. Menghidang ini satu elemen yang sangat penting juga dalam proses pengendalian makanan kerana hidangan yang tersusun daripada aspek makanan yang berkualiti membolehkan kesihatan badan kita juga lebih lebih baik. Seterusnya, kita akan membincangkan tentang kualiti makanan. Jika sebut kualiti ini, maknanya makanan yang kita makan dalam keadaan seharian perlulah mempunyai beberapa elemen-elemen yang terbaik. Sebagai contoh, kualitinya daripada segi apa? Kita boleh lihat kualiti makanan yang segar, bersih dan memberi nutrien yang berkhasiat. Kerana apa kita perlu mengambil berat kualiti makanan? Yang pertama ialah kerana dengan pengambilan makanan yang berkualiti akan memastikan kita mendapat nutrien yang diperlukan oleh tubuh badan kita itu sendiri. Selain itu juga, kita sebagai pengguna seharusnya bijak dan mengetahui bagaimana cara memilih makanan yang berkualiti. Dan sementara pihak pengeluar, pengilang ataupun mereka yang menyediakan makanan ini, mereka perlulah mematuhi standard kualiti
makanan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa supaya kualiti makanan yang kita ada itu lebih terjamin dan selamat. Kenapa kita memerlukan kualiti makanan yang baik jika makanan yang terdedah ini ia akan memberi risiko yang tidak selamat untuk dimakan oleh kita? Dan sebagai pengguna yang bijak, kita perlulah memilih makanan yang berkualiti kerana makanan yang berkualiti ini seperti yang anak-anak tahu, dia boleh memberikan nutrien yang terbaik kepada tubuh. Sebagai contoh, kalau kita lihat di sini bagaimana sayur-sayuran, buah-buahan ya menjadi elemen yang penting dalam menjamin kesihatan tubuh badan kita. Sebab itulah kita perlu menjaga kualiti makanan. Jom, sekarang ini kita kenali dulu apakah yang dikatakan dengan piramid makanan. Terdapat empat aras dalam piramid makanan yang perlu kita tahu. Sebagai contohnya, aras pertama ialah bijirin ataupun hasil bijirin dan ubi-ubian. Ini merupakan makanan yang paling banyak perlu kita ambil, iaitu 8 hingga 12 sajian. Dan seterusnya ialah aras yang kedua, makan lebih banyak sekurang-kurangnya 5 sajian, buah-buahan dan sayuran. Aras ketiga ialah makan dengan sederhana 1 hingga 2 sajian. Sebagai contohnya ayam, daging, ikan dan kacang serta hasil cenusu. Dan aras yang keempat ialah kita makan sedikit sahaja kerana aras yang keempat ini kita tahu boleh memberi kesan yang sangat buruk kepada diri kita jika diambil secara berlebihan, sebagai contoh lemak, gula dan susu kalau kita. Seterusnya, kita belajar bagaimana cara untuk memilih makanan atau minuman yang selamat. Yang pertama ialah kita mesti melihat keadaan luar bungkusan ya. Elak membeli makanan atau minuman di dalam bungkusan yang telah koyak, bocor, pecah, kemek atau penutup terbuka. Dan yang kedua ialah tempat penyimpanan yang sesuai. Sebagai contoh, jika kita mempunyai sayur-sayuran, maka ia hendaklah disimpan di tempat yang sejuk ataupun sesuai dengan persekitarannya. Kerana ini dapat mengelakkan daripada kualiti makanan tersebut rosak. Yang ketiga ialah gunakan deria. Ya. Yang paling penting ialah apabila kita mendapat sesuatu makanan ataupun makanan yang kita nak makan itu, yang pertama kita lihat terlebih dahulu, kemudian kita bau dan kita rasa semasa kita memilih makanan atau minuman ya, untuk memastikan makanan yang kita makan itu sihat dan tidak basi. Dan yang keempat ataupun yang terakhir pada hari ini ialah kita baca tarikh luput ya, jangan membeli makanan yang telah tamat tarikh luput. Maknanya kita perlu melihat tarikh luput di belakang ataupun di sisi kotak ataupun plastik bungkusan makanan tersebut ya. Baiklah, seterusnya kita lihat bagaimana perbualan ibu dan anak berkaitan dengan membeli makanan di dalam tin di pasar raya. Di sini kita tahu pada suatu hari, Nurul Ain ini menemani ibunya membeli barangan keperluan dapur di sebuah pasar raya. Ketika berada di rak makanan bertin, Nurul Ain terpandang satu tin yang telah tamat tarikh luputnya. Ikuti perbualan Nurul Ain dengan ibunya. Thank you.
itu sahaja pembelajaran pada hari ini dan seterusnya kita pergi kepada latihan pengukuhan. Ya, lengkapkan silang kata di bawah. Ya, seperti biasa anak-anak guna buku latihan. Ya, kita ada di sini silang kata ini dalam bentuk melintang dan juga menegak. Baik, soalan yang kedua ialah Kementerian Kesihatan Malaysia sering melakukan pemeriksaan terhadap premis makanan bagi memastikan makanan yang disediakan mematuhi garis panduan yang telah ditetapkan. Tindakan akan diambil terhadap pengusaha premis makanan yang tidak mematuhi peraturan penyediaan makanan. Sejauh manakah anda bersetuju dengan tindakan ini? Baik, soalan ini berkaitan dengan pemeriksaan makanan ataupun pemeriksaan premis makanan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan di sini, adakah anda bersetuju dengan tindakan ini? Jika bersetuju, nyatakan setuju. Soalan yang ketiga, sekolah anda akan menjayakan kempen keselamatan makanan anjuran Panitia Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan. Antara aktiviti yang dianjurkan ialah pertandingan menulis esei. Ha, jawab soalan nombor tiga ini. Dan soalan terakhir ialah soalan yang keempat. Ya, baca soalan dan seterusnya lengkapkan patut pemikiran di bawah dengan pernyataan yang sesuai. Cara mengekalkan keselamatan dan kualiti makanan. Dan sebagai kesimpulannya, kesihatan yang baik amat penting bagi menjamin kesejahteraan hidup. Cara yang paling berkesan untuk memelihara taraf kesihatan yang baik adalah dengan mengamalkan gaya hidup sihat. Dan yang paling penting pada hari ini ialah kita mengamalkan cara penjagaan kualiti makanan yang terbaik.